Sementara hari ini kita nak pergi ke Medan Niaga Satok, guys, eh. Kita nak membeli barang, iaitu ikan. Ikan, tapi jom kita beli dulu barang. Okay, guys, kita nak beli terubok masin. Ini dia. Dua ekor RM10, ada satu ekor RM15 seikut terubok lokal dengan import. RM10 ni kos tu sikit. Ya, 5 guys. Oh. Okey. Nak cuba tu lah semua nak. Cuma saja. Kita tengok. Jalan dulu bang. Okey.